Bergak away. Corona virus sakit bagi orang panggil. Ambo gaso rusin sungga semenjak dua minggu. Orang tu gigi yo ada nyakit bagu pula. Kena be corona virus sejenis satu abok sakit jakit tubuh-tubuh kena beringat radik kakak. Bergak away. Berjakit melalu demi semua, ambillah kau yang terbaik kalau nak pergi mana-mana. Bergak away. Corona virus sakit baru orang panggil. Tanah-tanah pengin jamin KKN sudah jelas. Kalau rasa demi-demi dia berlaku sesak nafas. Jangan bomol lah siri pinil, buat hospital lah dengar-dengar. Mungkin ada je kita kumen. Tira